Họ cứ cười mình rốt này à cứ lên tôi sẽ đi đứng lùi cô ý rồi. Dengan tekan bapa dia kata choice insert money baru tekan okay. Apa tu? Air dia terkeluar ke tepi? Dah tak landa ni. Taraaa. Wow. Dekat ni bila dia? Tapi air dia tumpah. Tengah tumpah dalam tu berlengas. Ni baru betul pure Milo. RM2. Besar ni je? Macam ni lah Milo.